Selain daripada pertahankan ini, kita mahu setiap rakyat Melayu, Cina, India, Isyam, Sabah, Sarawak mesti bersatu dan angkat semula Malaysia negara maju di negara Asia ini. Ya, itu cita-cita kita. Lambat apa lama dah. Ada pemimpin nanti Perdana Menteri, nanti Menteri Kewangan, nanti Menteri. Kerja dia apa? Kita zalim. Ni apa? Saudara, Malaysia ini mesti tegakkan negara hukum. Tak boleh selamat kalau kita biar budaya curi harta rakyat ini terus. Saya nak bagi tahu tu pihak. Rakyat mesti pilih. Betul Kelantan ada agenda, ada manifesto. Tapi saya nak sebut di sini, Kelantan seperti mana rakyat baik Melayu atau Cina atau Siam dan lain-lain mesti pilih nak selamatkan negara ini, nak hentikan amalan dan budaya curi harta rakyat atau kekal yang lama. Ini pilihan saudara.